Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni kita nak ceritakan satu topik yang dah lama kita semua tertanya-tanya. Macam mana suasana atas jalan raya dekat negara Jepun sana? Yelah, sebab kita orang Malaysia bila sebut je nama Japan, mesti immediately kita akan terfikirkan, kita teringat JDM sports car. Dan mesti kita fikirkan orang Jepun gilakan kereta. Satu dunia penuh dengan kereta Japan. Punyalah banyak Japanese car brand daripada Toyota, Honda, Mitsubishi, Subaru, Mazda, Suzuki, banyak lagi. Tapi untuk topik kali ni bukan saya yang akan ceritakan pada korang semua. Hari ni kita ada special guest, tetamu jemputan daripada Japan. Dia adalah seorang rakyat Malaysia yang dah 6 tahun menetap dekat Japan. So of course dia tahu dan berpengalaman sedikit sebanyak tentang macam mana suasana atas jalan raya dekat Japan sana. Dan dia tak lain tak bukan, pasti ramai yang dah kenal dia, iaitu Sis Zunita Ramli. So hari ni saya akan tanya dia macam-macam soalan, daripada macam mana harga petrol kat sana, mahal ke murah, kereta apa yang diorang paling banyak guna, brand apa. Tapi satu soalan yang dah lama saya tertanya, kenapa kereta terpakai yang diimport daripada Japan, kereta Recon yang banyak orang beli, kereta tu mileage dia sangat rendah. Ada yang saya jumpa mileage tak sampai 4,000 pun ada. Adakah orang Jepun ni tak gunakan kereta diorang kat sana? So tanpa membuang masa, jom kita dengarkan apa kata orang yang lebih pakar, yang lebih berpengalaman dekat Jepun sana. Sis Zunita, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak bercerita mengenai kereta di Jepun. Kebanyakan kereta di Jepun akan dijual selepas kereta berusia 4 ke 5 tahun. Okay? Kenapa? Sebab di Jepun ada sesuatu yang dipanggil Shaken Law. Okay? Shaken Law ni adalah undang-undang ataupun peraturan di mana setiap kereta di Jepun perlu menjalani pemeriksaan setiap 2 tahun. Okey, pemeriksaan ini penting untuk memastikan hanya kereta yang betul-betul berada dalam keadaan yang baik sahaja berada di atas jalan raya. Okey, kalau kat Malaysia, kita boleh samakan seperti pemeriksaan Puspakom lah. Tapi kalau Puspakom, dia hanya untuk lori dan pengangkutan awam sahaja seperti teksi dan bas dan sebagainya lah. Tapi kalau di Jepun, semua kereta yang berada di atas jalan raya wajib menjalani pemeriksaan Shaken. Kereta yang tak lepas pemeriksaan Shaken ni akan ditadakan dengan stiker merah, dan kereta yang tak lepas Shaken tak dibenarkan untuk memperbarui cukai jalan, insurans dan sebagainya. Yang menjadi isu bila semakin lama usia kereta, harga untuk pemeriksaan Shaken mungkin menjadi lebih mahal. Untuk kita betulkan kereta-kereta yang lama ni memang agak costly lah. Sometimes dia boleh mencecah sehingga 100,000 yen ataupun 4,000 ringgit atau lebih. Jadi untuk maintain kereta-kereta yang agak berusia ni memang sangat costly lah. Jadi sebab tu kebanyakan orang Jepun akan menjual kereta mereka selepas kereta berusia 4 ke 5 tahun. So that's why kebanyakan kereta di Jepun mileage dia memang rendah lah, sebab 4 ke 5 tahun diorang dah jual. Sebab yang kedua, di kebanyakan bandar-bandar besar seperti di Tokyo, kebanyakan orang Jepun lebih banyak menggunakan public transport atau pengangkutan awam berbanding kereta. Salah satu sebab kos parking di bandar besar memang agak sangat mahal lah. Contohnya di Tokyo sendiri, kos parking untuk 1 jam boleh mencecah sehingga 1,500 ke 2,000 yen lah. 1,500 ke 2,000 yen ni lebih kurang 60 ke 80 ringgit sejam. Okey, bayangkan kalau 2 ke 3 jam, tak ke harga dia mencecah sampai RM240 hanya untuk parking sahaja. So memang sangat-sangat costly lah. Jadi sebab tu juga kebanyakan kereta di Jepun mempunyai mileage yang rendah. I see. Rupanya diorang semua dekat sana pakai kereta dalam 4-5 tahun saja. Lepas tu diorang jual. Dan sampai dekat sini kereta tu boleh kata condition dia hampir baru dan mileage pun rendah. So, soalan yang kedua, bila kita fikir je kereta Jepun, mesti kita fikirkan JDM sports car. Yalah, at least orang yang macam saya ni lah kan. So, adakah pengguna dekat sana lebih minat gunakan sports car ataupun kereta-kereta lain? Macam sedan ke, MPV ke, ataupun compact car? Surprisingly, kebanyakan orang Jepun sebenarnya suka menggunakan kereta mini ataupun kalau di Jepun dipanggil sebagai K-car. Apa itu K-car? K-car ni adalah kereta yang dikategorikan mempunyai ketinggian maksimum tak lebih daripada 3.4 meter dengan ketinggian minimum tak kurang daripada 2 meter dan lebar dia tak lebih daripada 1.48 meter. Dia punya capacity engine dia tak lebih daripada 660cc. Kalau macam dekat Malaysia, K-car ni lebih kurang macam kereta produk kancil lah. I see. Rupanya dia orang lebih cenderung gunakan kereta yang kecil.
Kalau fikirkan balik, 660cc tu kalau dekat Malaysia dah tak wujud dah kereta yang macam tu. Last is Pro 2 kancil. Terbalik pula dekat Malaysia, kita paling-paling pun nak gunakan kereta 1.3 kan. Tapi dekat sana, rupanya diorang nak pakai kereta yang lebih kecil. Walaupun diorang sendiri yang buat kereta yang besar-besar. Mungkin mengejutkan kenapa orang Jepun banyak menggunakan KK. Ini sebenarnya berkaitan juga dengan Shaken Law yang saya sebutkan tadi lah. Sebab KK ni dia punya maintenance dia memang lebih rendah lah berbanding kereta sports ataupun kereta sedan. Untuk Shaken, kereta KK ni memang sangat-sangat affordable lah, sangat-sangat murah berbanding dengan kereta sedan ataupun sports car. Banyak lagi perbelanjaan yang boleh dijimatkan kalau orang Jepun menggunakan KK berbanding kereta sedan. Kalau kita lihat jualan kereta pada tahun 2019, nombor 1 sebenarnya paling ramai orang beli adalah kereta KK ataupun kereta Honda N-Box, iaitu sebanyak 250,000 buah kereta pada tahun 2019. Wow, Honda bangsa H. Wow. Okey, ini satu soalan yang penting. Dekat Malaysia, jenama top untuk non-national car adalah Honda. Sampaikan kat Malaysia ni wujud satu istilah bangsa H. Bangsa T tak ada Toyota tak ada. So macam mana pula dekat Jepun? Jenama apa yang paling banyak sekali diorang gunakan? Surprisingly, kereta yang paling popular di Jepun adalah kereta Toyota, dan Honda sebenarnya memang sangat tak popular lah dekat Jepun. Dan Honda sebenarnya memang sangat tak popular lah dekat Jepun. Dan Honda sebenarnya memang sangat tak popular lah dekat Jepun. Sangat tak popular lah dekat Jepun. Okey, macam saya katakan di awal tadi, kereta yang paling banyak dibeli di Jepun adalah kereta KK jenis Honda N-Box. Tapi itu saja satu-satunya jenama Honda yang ada dalam top 10 kereta paling laris di Jepun. Yang lain-lain tak ada dalam senarai, okey. Yang lain-lain tak ada dalam senarai, okey. Tak ada dalam senarai, okey. Daripada 10 senarai paling banyak dibeli tu, 4 daripada senarai itu adalah kereta Toyota. Honda adalah satu sahaja. Tapi kalau dalam top 20, 12 model Toyota tersenarai, manakala Honda hanya 3 sahaja yang tersenarai. Jadi boleh kita simpulkan kat sini, orang Jepun lebih suka menggunakan kereta Toyota berbanding kereta Honda. Honda hanya 3 sahaja yang tersenarai. Jadi orang Jepun lebih suka menggunakan kereta Toyota berbanding kereta Honda. Orang Jepun lebih suka menggunakan kereta Toyota berbanding kereta Honda. Iklan lah pula. Okey, seterusnya kita nak tahu macam mana sikap pemandu dekat Jepun. Kalau dekat Malaysia ni saya boleh sifatkan pemandu kita agak sopan, sederhana, tak adalah kasar sangat macam setengah negara lain. Tapi macam mana pula dekat Jepun? Adakah sikap pemandu dekat Jepun tu lebih bagus daripada pemandu dekat Malaysia ni? Okey, sepanjang 6 tahun saya berada di Jepun, saya boleh katakan pemandu Jepun ni dia nak kata bagus sangat tu tak juga. Boleh kata lebih bagus secara general berbanding pemandu di Malaysia, tetapi banyak lagi perlu ditingkatkan lagi kalau nak dibandingkan dengan pemandu kereta di Jerman lah. Apa yang baik yang saya lihat mengenai pemandu di Jepun, mereka ni memang sangat sabar dan cermatlah di jalan raya. Sebagai contoh, kalau ada traffic jam, sangat-sangat jarang pemandu Jepun menggunakan lorong kecemasan. So memang saya tak pernah nampak lagi lah. Dan yang kedua, kalau macam berlaku kesesakan contohnya dan ada kereta lain nak masuk di laluan kereta kita lah contoh, biasanya kita ataupun orang Jepun akan bagi laluan kepada kereta nak masuk tu. Dan kereta yang dah masuk, yang diberi laluan masuk tu, biasanya akan menghidupkan hazard light sebanyak 2 ke 3 kali sebagai ucapan terima kasih lah sebab bagi masuk ke laluan
haluan. Antara contoh lainnya yang saya boleh lihat, mereka juga sangat-sangat jarang potong barisan lah kalau jam nak masuk ke simpang kan. Biasa kalau saya memandu di Malaysia, biasa memang saya biasa lihat pemandu Malaysia suka potong barisan lah. Tapi kalau di Jepun memang sangat-sangat jarang benda tu berlaku. So mereka akan ikut barisan masing-masing dan akan tunggu turn masing-masing untuk masuk ke simpang tersebut. Okey, yang saya rasa perlu di-improve atau perlu ditingkatkan lagi mengenai pemandu di Jepun, especially kalau ada zebra crossing. Di Jepun boleh kata 50-50 juga. Pemandu Jepun akan berhentilah kalau dia nampak kita nak cross kalau tak ada traffic light kat situ. Kalau macam kita nampak zebra crossing, kita sendiri pun kena hati-hatilah. Mungkin kereta tu akan berhenti dan mungkin kereta tu tak berhenti. So pengalaman saya sendiri masa saya berada di Australia, kalau ada zebra crossing, confirm kereta akan berhenti, tapi tidak di Jepun. So yang itu saya rasa memang pemandu Jepun kena lebih tingkatkan lagi lah. So, macam mana pula harga minyak petrol dekat sana? Adakah lebih murah dekat Malaysia ataupun lebih mahal? Harga petrol lebih murah atau tidak di Malaysia berbanding di Jepun? First kali, kita kena tahu Jepun tidak ada sumber petroleum. Semua petrol di Jepun adalah diimport dari luar negara. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita nak bandingkan harga, maksudnya kalau kita nak convert harga, semestinya harga di Jepun lebih mahal lah sebab currency di Jepun lebih tinggi. Harga petrol di Jepun lebih kurang 135 yen per liter. Kalau kita convert lebih kurang RM5 per liter, macam tu lah. Tapi kalau kita nak bandingkan dengan purchasing power di Jepun, 135 yen ni lebih kurang kita punya fuel dia lebih kurang RM1.35 per liter. So bagi saya memang sangat-sangat affordable. Satu lagi saya nak tekankan, mungkin ramai yang tak tahu, harga minyak ataupun petrol di Jepun berbeza mengikut kedai yang berbeza lah. Walaupun brand yang sama, contohnya harga minyak Shell di stesen A mungkin berbeza dengan harga minyak Shell di stesen B, walaupun kedainya sebelah-sebelah je. Sebab dekat Jepun harga minyak tak diselaraskan, tak dikawal oleh kerajaan. So harga setiap kedai mungkin berbeza dan harga minyak di highway lebih mahal daripada harga minyak di jalan biasa. So next time kalau anda nak memandu di Jepun, make sure kalau nak isi minyak, isi di jalan biasa lah. Kalau dah emergency sangat, barulah isi di highway. Sebab di highway memang rate dia memang agak mahal sedikit berbanding di jalan biasa. So, nice tip daripada si Zunita. So, dia ni memang banyak tahu situasi dekat negara Jepun. Korang kena subscribe channel dia. Mana tahu one day korang nak pergi Jepun, korang dah boleh contact dia, dah ada kawan dekat sana. Itu saja perkongsian saya pada hari ini mengenai kereta Jepun. Harap bermanfaat. Assalamualaikum. So, terima kasih kepada si Zunita. Banyak perkara yang kita tertanya-tanyakan selama ni tentang situasi atas jalan raya dekat negara Jepun sana dah terjawab hari ni. So korang kena subscribe channel si Zunita ni. Knowledge dia memang banyak tentang situasi dekat negara Jepun sana, tentang sejarah purba ke apa ke, semua dia tahu. Mana tahu one day korang ada rezeki untuk ke Japan sana, korang dah ada kawan dekat sana. Korang boleh contact dia, korang boleh tanya dia kat mana tempat yang best, macam mana nak dapatkan makanan yang halal, kat mana port nak shopping yang murah-murah ke kan. So tinggalkan komen korang kat bawah ni, topik apa yang korang nak minta si Zunita review selepas ni. Mungkin mana tahu dia boleh review tentang Naruto ke kan. Siapa layan Naruto dekat sini? Jangan segan nak mengaku Saya tahu mesti ramai bapak-bapak orang yang masih layan Naruto sampai sekarang. Betul tak? Saya pun sama. Jangan lupa subscribe channel si Zunita dan follow juga Facebook dia, Zunita Ramli. Dan akhir kata daripada saya, majulah industri otomotif negara untuk kebaikan rakyat Malaysia. Salam strategi. Fight. Conquer.